Ambil gambar. Belum, edit gambar. Ya, satu, dua. Okey, kita temukan dulu. Okey. Seterusnya saya serahkan pada Encik Azman untuk pertandingan seterusnya. Terima kasih Pengurusi Penyalis. Untuk mendengar tak pendengar masa lagi, kita akan mulakan perlawanan pertama. Yang dapat pertama, kita panggil Encik daripada Tengokan Gol, Ben dan Nande. Lawan daripada Surah Bakunan, Azam Mokhtar dan Azam Aziz. Daripada meja nombor satu. Lepas tu dah nombor 2, Makun Khan daripada Tuan Beragun bermain dengan Haji Azri Cimat, meja 2. Double ketiga daripada Tuan Beragun, Abang Rosli dengan Jangan Aziz daripada Tuan dan double nombor 4, Nang Bangki dengan Tuan Beragun. Tuan Beragun, meja 2. Meja satu, dua, tiga, empat, kan?